الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sidang Jumat yang dirahmati Allah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sesiapa yang berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah, walaupun dengan sepatah perkataan, maka sisialah pahala Jumatnya. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لله القائل سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد،
فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أو مسلمين من رحمة الله marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan menunaikan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita beroleh kejayaan, kebahagiaan dan keselamatan di dunia dan juga di akhirat kelak. Para jemaah sekalian, sama-sama kita menghayati dan mengambil iktibar daripada khutbah bertajuk Isra dan Mi'raj, mengukuhkan keimanan. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, Isra dan Mi'raj adalah antara peristiwa penting dalam Islam. Ia adalah mukjizat dan kurniaan besar daripada Allah Subhanahu wa taala, khususnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah baginda sallallahu alaihi wasallam menghadapi tantangan daripada pemimpin-pemimpin Quraisy dan kehilangan istri serta bapa saudaranya yang membantu bahkan melindungi baginda sallallahu alaihi wasallam dalam melakukan kerja-kerja dakwah beliau, dengan sebab mukjizat inilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat kekuatan baru untuk terus berdakwah dan menyebarkan Islam, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Isra ayat yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Yang bermaksud Maha Suci Allah yang telah menjalankan hambanya, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada malam hari dari Masjidil Haram di Makkah ke Masjidil Aqsa di Palestin, yang kami berkati sekelilingnya untuk memperlihatkan kepadanya tanda-tanda, yakni kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya Allah jualah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Para jemaah sekalian, Allah memulai dengan perkataan Subhana, memberikan pengertian Maha Suci Allah dari sama dengan makhluk, sehingga Isra dan Mi'raj adalah peristiwa yang benar-benar ajaib dan di luar jangkauan akal dan kemampuan manusia. Selepas itu Allah menyebutkan Allazi asra, yang bermaksud yang telah mengisrakan atau memperjalankan, memberi pengertian bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan Isra Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sendirinya, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai hamba Allah yang dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah sekalian, peristiwa Isra dan Mi'raj ada disebut dalam beberapa hadis sahih yang bersumberkan dari Anas bin Malik, seperti diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Al-Muslim rahimahumullah, yang menjelaskan perjalanan peristiwa Isra dan Mi'raj. Pada suatu malam, malaikat Jibril turun dan membawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Baitullah. Malaikat Jibril telah membedah dada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian membersihkannya dengan air Zamzam, lalu dituangnya hikmah dan iman. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menunggang Al-Buraq menuju Baitul Maqdis, dan di sana baginda sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat 2 rakaat. Selesai salat, Jibril menghidangkan 1 bekas yang berisi arak dan 1 bekas berisi susu. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memilih susu sebagai simbolik kepada Islam, agama fitrah,
akidah syariah dan akhlak dalam Islam adalah sesuai dengan kehendak dan ciptaan manusia. Apa sahaja ajaran dalam Islam tidak bercanggah dengan sifat-sifat semula jadi manusia. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, dalam masa yang sama peristiwa ini telah diambil peluang oleh kafir Quraisy untuk mewujudkan keraguan supaya orang yang beriman tidak mempercayai apa yang diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya apa yang disaksikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dengan berbagai peristiwa itu adalah suatu yang tidak boleh diterima oleh logik akal. Oleh kerana itu, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an ketika ditanya tentang penderiannya berkaitan peristiwa Isra dan Mi'raj, maka dengan lantang dan tenang beliau menjawab, jika baginda sallallahu alaihi wasallam yang berkata, maka ungkapannya adalah benar, sememangnya aku akan tetap mempercayai lebih daripada itu. Kaum muslimin rahimakumullah, peristiwa agung ini mengandungi iktibar dan keinsafan kepada kita umat Islam untuk meningkatkan iman kita serta mengambil beberapa pengajaran yang menggambarkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Allah memperjalankan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya mengambil masa satu malam sahaja dari Baitullah yakni Masjidil Haram ke Baitul Maqdis, seterusnya naik ke Sidratul Muntaha dan balik semula ke Baitul Haram. Sedangkan perjalanan dari Masjidil Haram ke Baitul Maqdis sahaja mengambil masa 40 hari pada masa itu. Berbagai peristiwa dizahirkan bagi menggambarkan tentang amalan-amalan yang dilakukan oleh manusia di dunia yang akan diperhitungkan di akhirat kelak. Setiap amal kebaikan akan diberikan ganjaran yang berlipat ganda, sementara amal keburukan yang dilakukan akan dibalas dengan azab yang setimpal. Menurut sebuah hadis yang diriwayatkan oleh At-Tabrani dan Al-Bazzar rahimahumullah, Nabi Muhammad SAW telah melalui penempatan beberapa kaum yang hidup mereka penuh dengan kemaksiatan. Antaranya mereka malas mendirikan solat, enggan membayar zakat, bergelumang dengan uang riba, suka mengumpat, menyebarkan fitnah, berzina, bersikap sombong dan mengkhianati janji. Ini menggambarkan betapa besarnya azab seksa yang akan menimpa umat manusia sekiranya melakukan maksiat dan durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga dibawa melihat ke suatu lembah yang nyaman dan dingin. Anginnya membawa bauan wangi harum semerbak bagai kasturi serta kedengaran suara yang riang gembira. Inilah suara syurga yang merayu, memohon agar Allah membalas apa-apa yang dijanjikan. Walaupun mereka sedang menikmati berbagai-bagai nikmat syurga, namun syurga masih memohon lagi nikmat yang lebih besar sebagai ganjaran kepada yang beriman dan beramal soleh. Demikian balasan yang amat besar kepada umat Nabi Muhammad SAW yang taat kepada perintahnya. Selepas itu, Jibril alaihissalam membawa Nabi ke suatu tempat kedengaran suara bising dan udaranya bau busuk. Jibril alaihissalam mengatakan, itu adalah suara neraka Jahannam yang menyeru agar ditambah lagi azab yang dijanjikan, walaupun telah bertimbun padanya rantai belenggu api menjulang, air panas mendidih, tetapi neraka Jahannam masih memohon lagi azab dan seksa kepada mereka yang mensyirikkan Allah dan melakukan berkekalan melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam perjalanan Mi'raj, Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat kunjungan hormat kepada Nabi Adam dan rasul-rasul alaihi wasallam yang lain sehingga langit ketujuh. Menurut tafsir
Al-Maraghi. Sesungguhnya pada peristiwa ini terdapat suatu pengertian bahwa semua rasul walaupun berlainan keturunan, zaman, bahasa dan budaya, namun mereka hormat menghormati di antara satu sama lain. Perbuatan ini patut diambil iktibar kepada semua manusia agar sentiasa menjalin persaudaraan, berkasih sayang, saling menghormati dan menjauhi daripada perkara-perkara yang boleh menimbulkan perpecahan sesama sendiri. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, kemuncak daripada peristiwa Isra dan Mi'raj, Allah Subhanahu wa taala memfardukan ibadah salat fardu sebanyak 5 waktu sehari semalam. Salat merupakan perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang perlu kita jaga, yang perlu kita pelihara. Dengan sebab itu, sewajarnya salat dilakukan dengan sempurna. Sesungguhnya salat adalah ibadah utama yang diibaratkan seperti tiang dalam sesebuah bangunan. Hadis daripada Umar bin Khattab radhiyallahu an bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, salat itu tiang agama. Sesiapa yang mendirikannya bermakna ia mendirikan agama. Sebaliknya, bagi mereka yang meninggalkannya seolah-olah meruntuhkan agama. Hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, mengakhiri khutbah pada hari ini, penghayatan dan pengajaran daripada peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam, antaranya, pertama, umat Islam hendaklah meyakini bahawa Isra dan Mi'raj adalah benar dan bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kedua, umat Islam hendaklah meyakini bahawa menghayati peristiwa Isra dan Mi'raj dapat meningkatkan keimanan dan kesejahteraan hidup. Ketiga, umat Islam hendaklah menginsafi bahawa pemberhakaan kepada Allah akan mengundang kemurkaannya. Marilah kita bersama-sama menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra ayat 60. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. Yang bermaksud, dan ingatlah ketika kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad, sesungguhnya Tuhanmu meliputi akal manusia, yakni dengan ilmunya dan kekuasaannya, dan kami tidak menjadikan apa yang telah kami perlihatkan kepadamu, yakni pada malam Mi'raj, melainkan sebagai satu ujian bagi manusia. Dan demikian juga kami jadikan pokok yang dilaknat dalam Al-Quran, yakni pohon az-zaqum yang tumbuh di neraka, dan kami beri mereka takut, yakni dengan berbagai-bagai amaran, maka semuanya itu tidak menambahkan mereka melainkan dengan kekufuran yang melampau. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك
بجمالك وكمالك على سمع عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم وترجمان نسبان القدم سيدنا ومولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم يا الله ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami, ahli keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat kelak. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayah-Mu kepada kami sekalian dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung Malaysia dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan yang terutama yang di Pertuan Negeri Sarawak. Allahumma ya Allah ya Zal Jalali wal Ikram, kabulkanlah doa-doa kami. Terimalah segala amal ibadah dan ketaatan kami kepada-Mu. Ya Allah, kukuhkanlah perpaduan dan kesatuan hati kami. Limpahkanlah ke atas kami nikmat kesehatan dan keafiatan. Kurniakanlah kesembuhan kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit dan bebaskanlah negara kami daripada segala perkara yang tidak diingini, wabak penyakit, khususnya wabak COVID-19. Menangkanlah kami ya Allah dalam memeranginya. Isrif 'annal bala'a wal waba', innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Amin amin ya rabbal alamin. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Ambil tempat masing-masing, luruskan saf. Istawu.
الله أكبر. الله أكبر كبيرا علينا. وهي الوجه للذي بدر السماوات والأرض. إن ظلني ونظري وحيه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي. الله أكبر. سبحان ربي. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك
ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي سبحان ربي سمع الله لمن حمده. أنا بلغ. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يزل ولا يعز من عاديت بكربا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم اكشف عنا الغلاء والبلاء والوباء ما لا يكشفه غيرك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. سبحان ربي سبحان ربي. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لله الذي لم يكن واليوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ونستعين على فساد فينا ونسألك صلاح أمرنا كله
تحصنا بذي العزة والجبروت، واعتصمنا برب الملكوت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اصرف عنا البلاء والوباء، اصرف عنا البلاء والوباء، اصرف عنا البلاء والوباء، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف، يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف، يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.